daripada segala sesuatu selain Allah. Farriq qalbaka minal aghyari yamla'ahu bil ma'arifi wal asrar. Kata Syekh, kosongkan hatimu daripada segala sesuatu selain Allah. Ini kata Syekh Ibn Atha'illah. Kosongkan hatimu. Daripada segala sesuatu selain Allah. Nescaya dia, Allah, akan mengisi hatimu dengan sejumlah makrifat dan rahsia. Jadi ketika kamu kosong, hatimu tidak ada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala akan masukkan, tuang, isikan hatimu dengan sejumlah makrifat, bil ma'arifi wal asrar, dengan sejumlah makrifat dan rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah perjalanan kehambaan. Dalam arti kata yang lain, seperti mana saya sering sebut dalam kelas-kelas saya yang lain, dalam kelas Minhajul Abidin, kelas Hikam, Imam Haddad, dan kelas-kelas yang lain, sekiranya hati kita ini sudah ada sesuatu selain Allah, kita hiaskan, kita isi, dan kita ikatkan hati kita kepada sesuatu selain daripada Allah, maka pada hati itu, pada hatimu itu, kamu tidak akan mendapat makrifat dan tidak akan dapat pengenalan, pembukaan akan rahsia-rahsianya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bagi para sadikin, mereka yang nak berjalan kepada Allah, nak mendaki kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mesti melalui jalan takhalli. Jalan takhalli, untuk kita kosongkan dengan jalan istighfar, jalan taubat. Kita bersihkan, kita sucikan daripada kalbu kita, daripada segala najis, segala hadas, segala penyakit-penyakit, segala kotoran. Kemudian takhalli, kita hiaskan dengan zikrullah, dengan selawat, kita isi. Ketika kamu telah menempuh kesempurnaan takhalli dan tahalli, maka ketika itu Allah Ta'ala akan datang, Allah Ta'ala akan limpahkan, Allah Ta'ala akan limpahkan akan cahayanya, akan rahsia-rahsianya. Allah Ta'ala akan bukakan kalbumu itu pengenalan kepada Allah. Maka ia dinamakan sebagai tajalli. Tajalli tidak akan berlaku selagi mana kamu tidak melalui takhalli dan tahalli. Tajalli, limpahan, kurniaan, futuh daripada Allah, pembukaan demi pembukaan, itu tidak akan kamu mencapainya selagi mana kamu tidak menempuh jalan kesempurnaan. Takhalli dan tahalli itu sudah berlaku dalam diri. Jadi tidak boleh ada cahaya dan kegelapan itu dalam satu bekas dan pada waktu yang sama. Tidak boleh. Dua perkara yang bertentangan, dua perkara yang berbeza, itu tidak akan boleh berada sekali. Dua perkara yang bertentangan, dua perkara yang berbeza, itu tidak boleh dihimpunkan, tidak boleh diletakkan, dan tidak boleh bersama pada masa yang sama dalam satu bekas. Pada waktu yang sama dalam satu bekas, dua perkara yang bertentangan itu tidak boleh dihimpunkan. Cahaya dan kegelapan itu tidak akan boleh berada serentak dalam
bekas kalbumu. Sekiranya kalbumu itu ditutupi dengan kegelapan dan kejahatan nafsu, kegelapan, maka cahaya Allah tidak akan ada ketika itu. Dan ketika mana Allah Ta'ala telah anugerahkan dan isikan bekas kalbumu itu dengan cahayanya, maka hilanglah kegelapan. Maka hilanglah, hancurlah, lenyaplah segala kegelapan yang ada dalam batinmu ketika itu. Apabila datangnya cahaya, maka hilanglah kegelapan. Apabila datangnya kegelapan, maka hilanglah cahaya. Jadi cahaya dan kegelapan ini dua perkara yang bertentangan, yang tidak boleh ada. Yang tidak boleh ada dalam satu bekas yang sama dan pada masa yang sama, tidak boleh. Oleh kerana itulah dalam perjalanan sufi ini, para syekh-syekh sufi, kita melalui jalan tariqah ini tidak lain adalah untuk memberikan kembali tumpuan hatimu kepada Allah. Dibimbing, dipimpin, di bawah bimbingan, di bawah tarbiyah, melalui jalan mujahadah, melalui jalan riyadhah yang telah disusun, yang telah diarahkan oleh seorang guru yang pakar dalam bidang kerohanian, iaitu para syekh mursyid. Kerana dia adalah doktor pakar dan dia sudah mempunyai pengalaman berpuluh-puluh tahun dalam dunia kerohanian, sangat masak, sangat faham selok-belok liku-liku perjalanan ketuhanan ini, dan dia telah berjaya menempuh di bawah bimbingan syekhnya, mursyidnya, dan beliau juga telah ditahqiq oleh gurunya kesempurnaan makrifah yang dimilikinya, bahkan diangkat. Pengalaman itulah yang dia akan guna pakai untuk dia bimbing muridnya. Bagaimana dia nak pimpin anak rohaninya, bagaimana dia nak pimpin muridnya itu supaya sampai seperti mana dirinya sampai. Dari pengalaman itulah, dengan pengalaman yang beliau ada, yang para masyarakat sufi ini, mereka ialah pakar, mereka ialah spesialis dalam bidang kerohanian. Mereka lah yang akan bimbing supaya hati kita ini benar-benar menghadap Allah. Ketika hatimu berpaling daripada Allah, ketika hatimu sudah menghadap dunia dan menghadap makhluk, menghadap sesuatu kepada selain daripada Allah, berarti kamu telah berpaling daripada Allah. Jadi tidak boleh wajah qalbu ni pada masa sama dia nak menghadap dan memberikan tumpuan dunia dan makhluk, dan pada masa sama wajah qalbu ini, wajah rohani ini itu nak menghadap Allah. Tidak boleh. Itu tidak akan berlaku. Ketika kamu menghadap Allah, berarti kamu telah membelakangkan dunia dan makhluk, dan kamu telah membelakangkan segala tuntutan dan bisikan nafsu dan syaitan. Namun ketika kamu telah menoleh wajah qalbumu, hadap wajah qalbu itu kepada dunia dan makhluk, berarti kamu telah membelakangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang telah membelakangkan Allah, dia tidak akan ada ketenangan dalam hidup ini. Orang yang telah membelakangkan Allah dalam hidupnya, dan dia meletakkan sesuatu keutamaan, dan dia meletakkan sesuatu selain daripada Allah itu sebagai matlamatnya, berarti dia tidak akan mendapat ketenangan dan kebahagiaan. Dia berada dalam kesengsaraan. Selangkah kamu meninggal Allah, selangkah kamu menuju kebinasaan dan penyesalan. Selangkah kamu meninggalkan Allah, selangkah kamu menuju kesempitan dan keperitan hidupmu. Selangkah kamu meninggalkan Allah, selangkah kamu menuju kemurkaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi hati ni tempat tajalli Allah. Hati adalah tempat tajalli Allah. Selagi mana hati kita tidak dibersihkan, maka segala amal ibadah yang kita lakukan itu masih lagi untuk dirinya. Kebaikan yang dilakukan, ketaatan yang dilakukan itu bukan untuk Allah. Segala perbuatan dan amal ibadahmu ditujukan kepada sesuatu selain Allah, itu merupakan satu kejahatan. Itu merupakan satu keburukan. Walaupun zahirnya amal, ibadah, rukuk, sujud, zahirnya seperti ahli taat, ahli ibadah. Tetapi ketika kamu tumpukan dan tujukan amal ibadah itu kepada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ia merupakan satu kejahatan dan satu keburukan. Merupakan satu dosa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam pendidikan sufi kita perlu perang. Perlu perang. Bagaimana untuk kita nak lawan, nak berperang akan diri kita, iaitu nafsu. Kena perang akan dirimu sendiri. Apakah maksud perang? Perang akan dirimu sendiri, iaitu kamu mesti memerangi nafsu. Inilah yang disebut sebagai mujahadah nafs. Mujahadah akan nafsu. Mujahadah nafsu ni ialah kamu memerangi diri kamu, iaitu nafsu kamu, yang mana segala perbuatan dan amal yang dilakukan untuk diri, itu perlu diperangi. Melakukan amal, melakukan ibadah untuk diri, untuk kepentingan diri, untuk kemahuan nafsumu, untuk segala tuntutan nafsumu. Ini perlu diperangi. Perlu diperangi akan nafsu itu. Perbuatan, amal, ibadahmu yang kamu lakukan untuk dirimu, untuk sesuatu kemahuanmu, sesuatu keinginanmu. Sedangkan amal ibadah ini tidak lain untuk Allah. Amal ini untuk Allah. Ketaatan itu hanya sahaja untuk Allah. Jadi nak perang akan perbuatan yang buruk tadi, itu kan perbuatan buruk. Melakukan amal, melakukan kebaikan, melakukan taat, tapi bukan untuk Allah, untuk dirinya. Itu kan suatu perkara yang buruk. Itu kan suatu yang jahat. Maka ia perlu diperangi. Dan nak memerangi itulah perlu kepada tarbiyah, perlu kepada para pembimbing, perlu kepada guru yang mursyid. Ketika seseorang itu sudah benar-benar bermujahadah di bawah bimbingan, dipimpin oleh guru yang mursyid, dia menempuh jalan mujahadah, jalan menyakiti akan nafsunya, dia melalui jalan riyadhah, bersungguh-sungguh dia menempuh jalan tersebut, sehinggalah Allah Ta'ala akan gantikan pada dirinya sifat-sifat rohani. Boleh faham? Allah Ta'ala gantikan pada dirinya, Allah Ta'ala pakaikan pada dirinya akan sifat-sifat rohaninya. Inilah tajalli daripada Allah. Ikhlas, rindu, asyik, ingatan, cinta. Ini kan semua sifat-sifat rohani. Sifat-sifat yang baik, akhlak-akhlak yang baik itu adalah disebut sebagai sifat rohani. Allah Ta'ala akan pakaikan pada dirinya sifat-sifat rohani. Dan apabila seseorang itu sudah memiliki sifat rohani, barulah dia melakukan amal itu untuk Allah. Selagi mana dia tak pakai pada dirinya,
pada dirinya belum ada sifat-sifat rohaniah, belum ada akhlak-akhlak yang mulia, dia beramal mesti ada lagi bahagian dirinya. Dia beramal mesti ada lagi kemahuan-kemahuan yang lain, yang tersembunyi, yang halus, yang tersembunyi di sebalik sujud rokoknya, di sebalik zikir, amal, dakwah, jihadnya. Jadi, selagi mana dia tidak pakai lagi dengan akhlak-akhlak yang mulia, sifat-sifat rohani, amalnya, ibadahnya itu masih lagi ada bahagian dirinya, masih lagi ada untuk dirinya. Namun ketika Allah Ta'ala mempersalinkan dirinya dengan sifat-sifat rohaniyah, apabila dia sudah memiliki akhlak ilahiyah, akhlak ketuhanan, apabila pada dirinya sudah pakai dengan akhlak Muhammadiyah, akhlak-akhlak yang baik, barulah dia akan melakukan amal itu benar-benar untuk Allah. Dia tidak ada lagi bahagian dirinya. Dengan akhlak rohani itulah dia mengembalikan amalnya untuk Allah. Selagi mana belum ada akhlak rohani, dia beramal tapi masih untuk dirinya. Dia beramal, dia beribadah tapi masih untuk dirinya. Masih ada lagi tu bahagian-bahagian yang dia reserve untuk dirinya. Itu kadang-kadang ketika datangnya ujian dan musibah, dia akan mengungkit segala amalnya di hadapan Allah. Berarti kamu beramal bukan untuk Allah, kamu beramal untuk bahagian dirimu. Ya Allah, kenapa aku diuji seberat ini? Kenapa tidak diberikan kepada orang lain? Sedangkan dia sudah mula mengungkit-ungkit ibadahnya di hadapan Allah. Aku tiap-tiap Jumaat infak Jumaat. Aku lepas subuh infak subuh, ya Allah. Dia telah bongkarkan salah amalnya di hadapan Allah. Tahajud aku tidak pernah tinggal. Solat sunat duha aku tidak pernah tinggal. Solat sunat rawatib, nawafil aku tidak pernah tinggal. Ibadah, puasa sunat Isnin Khamis aku tidak pernah tinggal, ya Allah. Bacaan Quran 1 bulan khatam 30 juzuk. Aku sedekah pada anak yatim. Berarti dia telah mengungkit-ungkit segala amalnya di hadapan Allah ketika mana dia diberikan ujian. Berarti kamu beramal masih ada lagi bahagian untuk dirimu. Kamu beribadah masih ada lagi untuk dirimu. Namun para kekasih Allah beribadah untuk Allah. Karena hatinya sudah tidak ada apa sesuatu selain Allah. Hanya Allah yang bertakhta dalam kalbu. Ya Allah, kau anugerahkanlah kami kalbu seumpama ini, ya Allah. Kau angkatlah kalbu kami, supaya kami merasai nikmat seperti mana kalbunya para arif billah. Namun ketika Allah Ta'ala telah pakaikan dirinya akan akhlak ilahiyah, akan sifat-sifat rohaniyah, ketika itulah baru benar dia beribadah hanya sahaja untuk Allah. Barulah dia akan benar amalnya, ibadahnya. Tidak lain, bukan untuk dirinya, tetapi untuk Allah. Untuk Allah. Betapa ramai mereka mencintai seseorang, tetapi sebenarnya cinta itu untuk dirinya dicintai. Dia memberikan cinta dengan harapan dia mendapat kembali cinta. Sebenarnya kamu bukan mencintai kekasihmu, tetapi kamu mencintai diri kamu. Kamu mencintainya dengan harapan
kekasihmu itu mencintaimu, berarti kamu mencintai dirimu. Kamu memberikan cinta kepadanya supaya dirimu dicintai. Berarti dalam cintamu itu masih ada dirimu. Allahu Akbar. Betapa ramai orang yang melakukan kebaikan, dia mengharapkan kebaikan itu dibalas kebaikan. Berarti kebaikan kamu yang kamu berikan adalah masih lagi untuk diri kamu. Seorang ibu dan ayah mencintai anaknya agar nanti anaknya mencintainya. Berarti cintamu kepada anakmu, cintamu kepada cintanya seorang ibu pada anaknya, cintanya seorang ayah pada anaknya, cinta itu masih lagi ada bahagian untuk dirimu. Seorang kekasih mencintai kekasihnya, aku cinta padamu, aku menyayangimu. Dengan harapan cinta yang aku berikan padamu itu, engkau mencintaiku. Berarti cintamu itu masih ada lagi untuk dirimu. Namun para kekasih Allah, mereka buat memang untuk Allah. Kalau apa jua yang Allah Ta'ala berikan dalam hidupnya, kesusahan, Allah Ta'ala berikan sesuatu yang tidak menyenangi nafsunya, yang bertentangan dengan kemahuan nafsunya, dia sentiasa redha dengan Allah. Kerana ibadahnya untuk Allah. Ibadahnya hanya untuk Allah. Maka aku beribadah untukmu. Inilah para awliya Allah. Aku beribadah untukmu. Dan aku tidak mengharapkan. Ada mereka beribadah dengan harapan Allah Ta'ala berikan dia kesenangan. Tidak ada ujian, tidak ada musibah. Smooth kehidupannya. Berarti kamu belum benar-benar diuji sejauh mana cintamu. Berarti kamu mencintai Allah, kamu beribadah kepada Allah. Dalam arti kata yang lain, kamu masih lagi ada kemahuan untuk diri kamu. Boleh faham tak ni? Pagi ni. Jadi cinta yang kau berikan itu sebenarnya kau sedang mencintai dirimu. Namun para kekasih Allah, mereka mencintai Allah hanya Allah. Dan ketika mana apa yang berlaku dalam hidupnya, walaupun diuji, walaupun dalam kesengsaraan, walaupun dalam kesakitan sekalipun, dia tidak akan meninggalkan amal. Tetap dia akan beribadah kepada Allah. Ada mereka beribadah kepada Allah ketika senang. Ketika Allah Ta'ala berikan ujian, dia meninggalkan ibadah. Dia meninggalkan ibadah. Ya Allah, apa lagi guna aku beribadah? Apa yang aku mahu kau tidak berikan? Apa yang aku inginkan kau tidak makbulkan? Apa yang aku mahukan kau tidak berikan? Apa lagi makna aku beribadah? Ini manusia yang tidak beradab dengan Allah. Ini manusia sombong. Ini manusia angkuh. Jadi kamu beribadah masih ada untuk dirimu. Kamu beribadah masih ada untuk nafsumu. Inilah kehalusan-kehalusan ini yang perlu kepada seluruhan nur daripada dada-dada para musyrik. Dan kadang-kadang kita tak perasan, kita tergelincir dan tertipu di sebalik wajah ibadah kita kepada Allah. Maka ada mereka ketika sihat, ketika dalam nikmat, amalnya hebat. Tapi ketika Allah Ta'ala berikan sedikit pukulan dan jentikan cinta dan manja, maka dia meninggalkan amal. Kerana baginya tidak perlu lagi amal. Aku amal pun aku dalam susah. Aku amal pun aku tak dapat apa yang aku mahukan. Aku amal pun aku diuji seberat ini. Tetapi para kekasih Allah, mereka tidak akan tinggalkan amal. Kerana mereka tidak ada lagi bahagian diri mereka. Aku benar mencintaimu. Aku benar untuk menjadi hamba-Mu. Aku benar untuk tunduk dan patuh padamu. Walaupun aku dalam musibah sekalipun, tidak aku meninggalkan amalku. Kerana amalku inilah sebagai manifestasi cintaku padamu. Ada mereka akan tinggalkan amal. Lantaran kenapa?
ibadahnya itu, cintanya itu yang dia berikan tidak lain untuk dirinya. Hakikatnya dia mencintai dirinya. Maka ketika seseorang itu mencintai akan kekasihnya, aku mencintaimu, namun dibalas dengan satu tindakan yang menyakiti dirinya, aku tidak cinta lagi pada kamu. Sebab kau tidak mencintaiku. Berarti cintamu yang kau berikan tadi adalah untuk dirimu. Namun bagi seorang kekasih yang benar cintanya, apa pun yang kau lakukan pada diriku, tetap aku tidak akan meninggalkanmu. Apa yang kau perlakukan pada diriku, tetap aku tidak akan berpaling padamu, wahai sang kekasih. Kerana aku benar-benar mencintaimu. Walaupun engkau membalas cintaku itu dengan kesakitan. Allah. Ampuni kami, ya Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Maka ada kekasih ketika cintanya tidak dibalas, bahkan dibalas dengan kesakitan, aku meninggalkan kau kerana kau tidak membalas cintaku. Ini bukan kekasih. Seorang kekasih, aku memberikan cintaku sepenuhnya padamu. Walaupun kau membalas dengan kejahatan sekalipun, aku tidak akan meninggalkanmu kerana aku sangat-sangat mencintaimu. Maka ibadahlah untuk Allah, jangan ibadah untuk dirimu. Amallah sebenar-benarnya untuk Allah, bukan untuk nafsumu, bukan untuk dirimu. Inilah pelajaran untuk lenyapkan, leburkan kewujudanmu, leburkan keangkuhanmu, leburkan wujudmu, leburkan segala sifat dan perbuatanmu. Inilah mereka yang menempuh jalan fana dengan Allah. Dan hal ini tidak akan diperoleh kalau tidak ada guru yang mursyid. Doa pada Allah supaya Allah Ta'ala pertemukan dengan guru yang mursyid. Kadang-kadang guru mursyidmu itu tidak ada serban, tidak ada jubah pun pada dirinya. Kerana dia guru rohani. Maka jangan kamu bayangkan guru rohani ini kena dengan serbannya, dengan jubahnya. Betapa ramai mereka guru yang mursyid yang Allah Ta'ala tutup maqamatnya. Yang kamu lihat dengan kehidupannya, dengan pakaiannya, dengan keadaannya itu, barangkali tidak seperti yang kamu sangkakan. Maka nak cari guru yang mursyid ni bukan dengan akal, tapi dengan rohani. Kerana dia ada guru rohani, maka cari dengan rohani. Jangan cari dengan kepandaianmu, jangan cari dengan akalmu. Cari dengan kamu hinakan di hadapan Allah, fakirkan. Bangun istikharah, minta petunjuk daripada Allah. Nak dapat guru rohani, carilah dengan jalan rohani, bukan dengan jalan kitab, bukan dengan jalan akalmu, bukan dengan jalan kepandaian. Nak mencari guru rohani, carilah dengan rohanimu. Sujud di hadapan Allah, bermunajat, ya Allah, aku rindukan Engkau, ya Allah. Aku ingin berlari kepadamu, ya Allah. Aku ingin bermusyahadah padamu, ya Allah. Aku ingin bermakrifah padamu, ya Allah. Benar, aku ingin kembali padamu, ya Allah. Ini kan jalan rohani, jalan munajat, jalan rintihan. Maka kau pertemukanlah aku dengan insan yang boleh bawa aku sampai seperti mana yang aku maksudkan, yang aku inginkan. Kau pertemukanlah aku dengan insan yang betul-betul yang boleh mendidik rohaniku dan mengangkat rohaniku kepadamu, ya Allah. Mudah-mudahan dipahami. Jadi hati yang dipenuhi dengan pelbagai kesibukan, kebendaan, kecintaan dunia dan makhluk yang melampau akan menutup pintu hidayah.
dan akan menutup pintu makrifah ni. Menarik matan hikam, pendek ringkas. Kata Ibn Athaillah, kosongkan hatimu dengan kamu, jangan ada sesuatu selain Allah. Ketika kamu telah kosongkan hatimu, nanti Allah Ta'ala akan isi hatimu itu dengan sejumlah makrifat dan asrar daripada Allah. Seperti mana gelas. Bagaimana kalau air sudah penuh, kalau kita tuang lagi air ni akan melimpah keluar. Jadi bagaimana kamu nak dapat asrar, sejumlah asrar dan makrifat daripada Allah kalau kamu tidak kosongkan qalbumu? Maka ketika kamu datang di hadapan guru yang mursyid, walaupun kamu orang yang alim, walaupun kamu ada PhD, walaupun kamu mengaji berpuluh-puluh tahun, ketika kamu datang dirimu dan menghadap di hadapan wajah gurumu, kamulah orang yang paling jahil. Orang yang paling jahil. Allah dibayar. Jadi kosongkan ketika kamu berada di hadapan, ketika kamu ingin betul-betul nak dirawati, nak diberikan penyembuhan, benar-benar kamu nak disembuhkan segala penyakit-penyakit batinmu itu. Ketika kamu benar-benar mencari guru, walaupun kamu seorang yang alim, walaupun kamu telah mendapat kelulusan sijil pendidikan yang hebat sekalipun, tanggalkan. Ketika kamu di hadapan sang guru, kamulah orang yang paling bodoh dan hina. Barulah guru itu akan tuang apa yang ada dalam dadanya itu ke dalam dadamu. Tapi kalau kamu pergi dengan ibadahmu, kamu pergi rasa dengan alim, kamu pergi dengan rasa ada gelaran PhD-mu, kamu pergi dengan rasa ada sigil, kamu pergi rasa dengan kamu rasa lebih daripada guru kamu. Kamu rasa kamu lebih alim daripada mursyidmu. Kamu pergi itu dalam keadaan kamu tidak akan memiliki apa-apa sedikit pun, bahkan ia akan mencederakan lagi rohanimu. Bagaimana seorang guru, dia akan limpahkan, dia akan tuangkan apa yang ada dalam dadanya, sekiranya dalam dadamu penuh dengan kesombongan. Begitulah bagaimana cahaya dan asrar makrifah daripada Allah itu akan masuk ke dalam hati. Kalau dalam hati itu sudah ada dunia, makhluk dan sebagainya, kesibukan, kebendaan, kecintaan kepada selain Allah, bagaimana nak masuk asrar Allah? Sedangkan ini bernilai, ini lebih bernilai, bukan murah. Asrar daripada Allah, rahsia-rahsia Allah ini, makrifah ini adalah sesuatu yang sangat berharga, satu benda yang mahal. Bagaimana suatu gelas dapat diisi dengan air putih sekiranya gelas sudah dipenuhi dengan air yang dah diisi dengan sesuatu air yang lain? Ini kiasan. Kalau contohlah kita nak minum air putih, dalam ni masih ada sisa Milo, ada sisa Nescafe, kita tuang pun tak akan jernih air itu. Jadi kalau tidak jernih, bagaimana nak melihat, nak memantul? Ini segala pantulan, tajalli Allah ini tidak akan dapat pantul dalam kalbu kalau sudah kotor. Disuruh itu tanggalkan, putuskan segala keterikatan hatimu kepada sesuatu selain daripada Allah. Allah Ta'ala berfirman, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Dan orang-orang yang berjihad untuk mencari redha kami, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Mereka yang berjihad, mereka yang sungguh-sungguh nak mencari redha kami, keampunan kami, pandangan kami, maka benar-benarlah nanti kami akan tunjukkan kepada mereka jalan kami. Orang yang bersungguh nak Allah, Allah Ta'ala akan tunjukkan jalannya. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا.
Orang yang bersungguh mahukan kami, kami yang akan tunjukkan jalan kepada kami. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Dan sesungguhnya Allah benar-benar berserta dengan orang yang berbuat baik. Jadi, kuncinya apa? Kuncinya adalah kesungguhan. Apa jualah dalam bidang ada kesungguhan. Ketika sempurnanya kesungguhanmu, maka Allah Ta'ala akan sempurnakan kejayaanmu. Kadang-kadang sedikit lagi nak sampai kesempurnaan kesungguhanmu, namun ada mereka yang berputus asa. Namun ada mereka yang berpaling. Namun ada mereka yang meninggalkan jalan ini. Ada mereka yang tutup terus pintunya. Kenapa? Dia rasa sudah lama dia, tapi tak dapat apa-apa lagi. Sedangkan kesempurnaan kejayaannya itu sudah hampir. Ketika kamu sudah sempurna kesungguhan dan pengorbananmu, pasti ketika itu Allah Ta'ala akan sempurnakan kejayaan. Ingat kalam. Ketika sudah sempurna, bahasa mudah gini. Bahasa, saya nak berhenti awal juga ni. Pukul 10 saya di 10 pagi saya di section 13 Salah 10 pagi. Bahasa mudah, selagi mana kamu tidak all out, selagi mana tak sampai limit, bagaimana Allah Ta'ala nak sempurnakan kejayaan? Dalam arti kata yang lain, ketika kamu telah all out sehabis-habisnya, kalau arti kata yang lain, telah kamu full limit kesungguhanmu, ketika itu Allah Ta'ala datangkan kejayaan. Karena Allah lihat sejauh mana kesungguhan. Seorang guru dia akan perhati sejauh mana kesungguhan muridnya dan pengorbanan muridnya. So, Allah juga akan melihat sejauh mana bersungguh hamba-Mu, sehingga menyebabkan Allah Ta'ala belas padanya. Ketika Allah sudah belas pada dirimu, belas kasih, belas ihsan, ketika itu tidak ada siapa lagi yang boleh menghalangmu. Ketika Allah Ta'ala inginkan kebaikan pada dirimu, tidak ada boleh siapa pun menghalang. Ketika Allah Ta'ala nak mengangkat kamu, tidak ada siapa lagi boleh yang menghalang. Ketika Allah Ta'ala nak memasyhurkan kamu, Allah Ta'ala nak, bukan kamu nak, maka tidak ada siapa lagi yang menghalang. Kalau Allah Ta'ala nak angkat kedudukan dan kemuliaannya, walaupun seluruh manusia cuba untuk menghalangnya, tidak ada siapa yang boleh menghalangnya. Jelas? Berarti apa? Kesungguhan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulan. Ketika kamu telah sampai limit dan penyerahanmu sepenuhnya, datanglah kesempurnaan kejayaan. Ketika kamu bersungguh-sungguh untuk kami, akulah yang akan tunjukkan jalan untuk aku. Dan akulah yang akan pimpinmu untuk aku. Akulah yang akan angkat dirimu untuk aku. Akulah yang akan pandu kamu untukku. Karena aku melihat kesungguhan. Aku melihat keikhlasan. Aku melihat kebenaran yang ada pada dirimu. Ini kunci. Kalau tidak ada mujahadah, kalau sekadar hanya duduk bersahaja, bagaimana Allah? Karena kejayaan itu tidak akan datang bergolek pada dirimu. Dan makrifah itu bukan datang semudah itu. Ada mereka yang Allah Ta'ala angkat mereka, dan Allah Ta'ala campakkan nur ini dalam keadaan mereka tidak ada mujahadah. Ada. Ditarik langsung. Tapi ini jarang-jarang berlaku. Itu hanya yang khusus, hanya ada ahwal tertentu, kerana pada dirinya itu sudah ada bekas
yang selayaknya. Tapi dalam kebiasaan, zikir, bersalik, bersuluk, berkhalwah, bermujahadah, itu jalan kebiasaan. Jelas? Hati juga diibaratkan seperti cermin. Bagaimana mungkin cermin berdebu dapat memantulkan lukisan yang indah? Maka cermin itu mesti digelap bersih terlebih dahulu, barulah pantulan keindahan lukisan jelas terpampang. Saya pernah bagi contoh-contoh kiasan ini juga dalam kelas-kelas saya. Kalau cermin itu, permukaan cermin itu penuh dengan debu, habuk, kotor, kita berdiri di hadapan cermin, jelas tak wajah kita di hadapan cermin itu, pada permukaan cermin itu? Kita pakailah dengan apa? Pakailah, kita bersolatlah, kita cantik, secantik-cantik mana pun wajah kita ini, kita pakai dengan apa? Dengan alat-alat, kita ke produk-produk kecantikan yang paling mahal sekali lah, dah cantik lah, tapi kita berdiri di hadapan cermin yang kotor, yang berdebu, yang berhabuk, jelas tak wajah kita ketika itu? Tak nampak langsung, kabur. Jadi bagaimana? Perlu dibersihkan, perlu dilap, ambil air, bersihkan, ambil sabun, bersihkan, bilas lagi. Oh, baru nampak wajah kita yang cantik pada permukaan itu. Oh, ni wajah aku. Bagaimana wajah Allah akan melekat? Bagaimana asma-asma Allah akan melekat? Bagaimana pantulan-pantulan terjadi sifat-sifatnya itu akan melekat pada wajah dan cerminan qalbu yang kotor. Berarti ketika hati kotor, hati yang penuh dengan kegelapan, dia tidak akan dapat pantulan segala keindahan alam ini, keindahan Allah, keagungan Allah, ketunggalan Allah, kesempurnaan Allah di sebalik alam ini, itu tidak akan dapat dipantulkan dalam qalbunya. Jadi dia sekadar hanya nampak lukisan, dia tidak nampak si pelukis, tidak dapat memancar. Kalau ia perlu kepada cahaya inilah yang dapat memberikan pancaran sehingga menyaksi bahawa dirinya yang nyata senyata-nyatanya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bersihkan kalbu kita, insya-Allah. Amin Rabbal Alamin. Maka selalu dipesan oleh Ayahanda Walid, jadilah diri kamu seorang perindu Allah. Kerana yang lain itu akan binasa. Kamu cinta makhluk, makhluk binasa. Kamu cinta dunia, dunia akan binasa. Kamu cinta harta, harta akan binasa. Kamu cinta pangkat, kemasyhuran, binasa. Segala sesuatu selain Allah semua akan binasa. Maka kenapa kita mencintai sesuatu yang akan binasa? Cintailah Allah dan dia tidak akan binasa. Dan cinta itu akan berkekalan. Dan cinta itu tidak akan binasa. Inilah cinta yang abadi. Cinta yang abadi, cinta yang tidak binasa. Cinta inilah yang akan membawa dirimu ke dalam syurga. Bangunlah wahai qalb. Bangunlah wahai rohani. Daripada lenamu, daripada tipuan mimpi duniamu. Ketika kamu benar-benar sedar, kamu benar-benar jaga, rohanimu benar-benar sedar, rohanimu benar-benar jaga, ketika itu kamu tidak menyaksi. Ketika itu kamu tidak menyaksi yang lain. Hidupmu sentiasa menyaksikan ketunggalan Allah. Inilah mereka yang sudah mencapai makam musyahadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum.